Rizwan, Evi, Tania, selamat pengantin baru. Saya mewakili tim Melody yang berkunjung ke Alostar. Saya mengucapkan ribuan terima kasih atas undangan. Selamat pengantin baru daripada kami semua di teman-teman Melody. Semoga berkekalan hingga ke akhir hayat. Okey, kami berdua mengucapkan selamat pengantin baru. Semoga kekal sehingga ke akhir hayat pada Suan dan Evi. Semoga dapat melayari bahtera rumah tangga dengan penuh sempurna dan jangan bikin panas. Kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang telah pun hadir ke ZE Second Reception. Yes, in Kedah, Alostar Kedah. Alostar Kedah, Bahan. Okey, kami sangat-sangat berterima kasih kepada ahli keluarga, kedua-dua belah pihak kami. Betul. Keluarga pihak AV yang datang daripada Kuala Lumpur, Bahan. Dan juga keluarga kami di Alostar ini. Kepada rakan-rakan, kepada penaja-penaja seperti Rose Bay Kreatif, seperti Okit Foto dan Video yang buat video terbaik ini. Ha. Thank you so much for everything. Kami sangat menghargai setiap keringat, setiap jasa yang anda berikan, taburkan kepada kami. Itu bukti silaturahim yang ikhlas dan jujur. Sayang, cakap lagi. Sama lah tu. Nampak dia blur kan? Oleh itu, jangan bikin panas.